السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Okay, kita mulakan kelas kita dengan umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Apa khabar semua? Sihat? Sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey. Semua dah sedia dah? Buku teks bahasa Arab ada? Buku tulis, buku tulis, ah, buku tulis, buku latihan tulis, boleh keluarkan, buku tulis, boleh keluarkan. Okey, sedia, keluarkan pensel, keluarkan pemadam. Sediakan pensel warna, kalau kita ada menguntis nanti, warna ke, okey, sediakan semua. Okey. Okey, pagi ni kita akan sambung balik apa yang kita belajar minggu lepas. Minggu lepas kita tulis perkataan kamu cikgu. Cikgu lelaki. Kalau cikgu tu satu lagi, satu cikgu ke satu lagi guru? Siapa ingat? Apa yang satu lagi? Satu lagi cikgu ke satu lagi guru? Apa boleh kata Ustaz? Haa, Ustaz tulis. Kita minggu lepas kita tulis kamu cikgu lelaki, betul tak? Anta muallimun. Lepas tu kita lukis gambar cikgu lelaki. Okey. Sebelum tu kita lukis gambar murid perempuan. Murid perempuan tu kita buat perkataannya saya ana tilmizatun. Saya murid perempuan. Dia betul, bagus. Bagus Ulia. Lepas tu sebelum daripada tu kita buat perkataan saya ana tilmizun, murid lelaki. Saya murid lelaki. Dan sebelum tu kita buat waalaikumsalam dan assalamualaikum dan waalaikumsalam. Okey, kita dah buat assalamualaikum, kita dah buat waalaikumsalam, kita dah buat saya murid lelaki, ana tilmizun pun kita dah buat. Kita dah buat ana tilmizatun, saya murid perempuan pun kita dah buat juga. Minggu lepas kita buat kamu cikgu lelaki. Anta muallimun. Okey. Sebelum kita masuk hari ni punya topik, iaitu kita akan buat anti muallimatun pula. Tapi macam mana kita nak buat tu, kita baca dulu ramai-ramai, boleh? Kita baca ramai-ramai ya. Ustaz akan share screen. Kita akan baca ramai-ramai. Alright. Okay. Kita buat ni. Ya. Yeah. Apa dia? Kita akan tulis nanti Ustaz tulis nanti baru kamu tulis ya. Kita belum tulis lagi. Okey, minggu lepas kita buat kamu cikgu lelaki. Okey, kita buat Ustaz ulang daripada mula lagi ya. Okey, salah gambar. Okey. Ikut Ustaz, kita baca sama-sama. Kita akan sebut, kita dah buat perkataan assalamualaikum. Okey. Kita sebut ramai-ramai boleh? Boleh. Okey, ikut Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, jawabnya apa? Jawabnya kita sebut ramai-ramai.
Waalaikumsalam. Bagus. Okey, seterusnya kita buat perkataan pada tarikh 5 bulan 21 bulan 5, kita buat saya murid lelaki. Okey, kita ikut pada masa. Kita tengok. Ikut Ustaz. Saya murid lelaki. Saya murid lelaki. Saya. Okey. Ana maksudnya saya. Okey, dalam bahasa Inggeris saya apa dalam bahasa Inggeris? Dalam bahasa Inggeris saya apa? Ha? Kamu sebut I? Ah, boleh, boleh. Cuma. I betul. Kalau bahasa Arab, saya apa bahasa Arab? Ana. Bagus sama kali. Okey, kita sebut sekali lagi. Ana. Okey, ikut sekali lagi. Minta hantar bukan saya. Ikut dengar sekali lagi. Ana. Ana. Saya. Saya. Ana maksudnya saya. Okey, kita bersebutnya pula murid lelaki pula ya. Murid lelaki. Okey, perkataan dia dengan Tilmizun. Tilmizun. Murid lelaki. Murid lelaki. Okey, sekali lagi Ustaz ulang. Tilmizun. Tilmizun. Murid lelaki. Murid lelaki. Bagus. Okey, sekali lagi, sekali lagi. Saya murid lelaki. Saya murid lelaki. Ana tilmizun. Okey, soalan sekali lagi ikut Ustaz. Ana tilmizun. Ana tilmizun. Saya murid lelaki. Saya murid lelaki. Bagus. Okey, seterusnya kita masuk minggu lepas. Kita masuk murid perempuan pula. Okey, kita sebut ramai-ramai murid perempuan pula. Okey, ikut Ustaz. Saya murid perempuan. Saya murid perempuan. Okey. Ana. Ana. Saya. Saya. Okey. Tilmizatun. Tilmizatun. Murid perempuan. Murid perempuan. Okey, soalan sekali lagi. Ana. Ana. Saya. Saya. Okey, murid perempuan pula. Tilmizatun. Tilmizatun. Murid perempuan. Murid perempuan. Ha, lepas tu kita lukis gambar murid perempuan kan. Siap kan? Dah lukiskan gambar murid perempuan kan? Boleh tunjuk, boleh tunjuk. Saya nak tengok sikit. Boleh saya tunjuk? Boleh tunjuk? Boleh tunjuk kan Ustaz gambar? Oh cantiknya. Ulia cantiknya Ulia. Warna pink. Bagus. Okey, seterusnya. Minggu lepas sebelum kita tutup, kita buat kamu cikgu lelaki. Okey, ingat tak? Kita buat minggu lepas kamu cikgu lelaki. Kita sebut ramai-ramai dulu. Kamu cikgu lelaki. Kamu cikgu lelaki. Okey, Ustaz ni, Ustaz. Anta. Anta. Kamu. Kamu. Ha, anta maksudnya kamu. Anta maksudnya kamu. Kalau bahasa Inggeris, kamu apa? Kalau bahasa Inggeris, sebutan kamu dalam bahasa Inggeris apa? Siapa tahu? You. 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 Bagus. You. Ha, betul. You dalam bahasa Inggeris, you. Ha. Kalau dalam bahasa Arab apa?
Anta. Anta. Kalau lelaki, anta. Okey, kalau anta, lelaki eh. Okey, ikut saya sekali lagi. Anta. Anta. Kamu. Kamu. Okey, mu'alimun pula. Mu'alimun, cikgu lelaki pula. Ikut Ustaz. Mu'alimun. Mu'alimun. Cikgu lelaki. Cikgu lelaki. Bagus. Sekali lagi. Mu'alimun. Mu'alimun. Cikgu lelaki. Cikgu lelaki. Lepas tu kita lukis gambar Ustaz. Nampak Ustaz. Bukan Ustaz lah. Ustaz. Muka Ustaz ada misai dengan janggut. Tapi muka Ustaz ni tak ada misai dengan janggut. Tak apalah. Sama je. Okey, hari ni. Hari ni kita masuk tajuk baru yang itu. Bukan tajuk baru. Maksudnya dalam tajuk yang sama. Iaitu kalau minggu lepas kita buat kamu cikgu lelaki. Hari ni kita buat kamu cikgu perempuan. Dan kita akan tulis. Kita akan tulis masuk perkataan dia. Anti mu'allimatun namanya. Anti mu'allimatun. Kita buat kamu cikgu perempuan. Lepas tu barulah kita lukis. Okey. Sebelum tu kita akan buat dulu. Keluarkan buku garis biru-biru merah. Dah. Dah keluarkan. Okey. Okey. Kita akan share. Okey, dekat bahagian atas ni, yang belakang atas sekali tu kita akan buat hari ni apa? Siapa tahu hari ni hari apa? Hari Rabu, bagus. Hari Rabu. Hari Rabu dah hari ni. Okey, saya akan zoomkan. Kita akan tulis hari Rabu dekat atas sekali eh. Dekat atas, belah kanan sebelah ada garis kecil kan. Kita akan tulis dekat sini eh. Okey. Hari Rabu. Kita buat hari Rabu. Ro. Alif. Oh. Alif. Oh. Sekali lagi. Buat alif. Alif. Ba. Wow. Rabu. Siap. Okey dah. Okey, dekat tengah-tengah sini, bahagian sini pula, bahagian kat sini, kita akan buat bahasa Arab. Okey, tengok saya buat, saya akan zoomkan sikit. Bahasa Arab. Okay, garis kan. Okay, lepas tu dekat tepi ni kita akan buat tarikh. Hari ni hari apa? Siapa tahu hari ni hari apa? Hari ni apa? Hari Rabu. Oh, betul hari Rabu. Tarikhnya siapa tahu tarikh apa? Titik 2, 1,
2021. Bagus. 14 bulan 7 2021. Bagus. Kita akan zoomkan sini. Dua puluh satu. Ya. Ha, hari Rabu kena tulis. Hari Rabu boleh tulis belah tepi tadi. Mula-mula tadi kita buat hari Rabu. Lepas tu kita buat tengah-tengahnya. Boleh. Lepas tu ni hari ni 14. Ha, 14 je macam nombor 3 tapi dia terbalik. Garis sekali. Ya. Ya, Sufi. Ini Sufi Khalis. Okay, hari ni semalam minggu lepas kita buat kamu cikgu lelaki anta muallimun. Hari ni kita akan buat kamu cikgu perempuan. Bagus. Okey, kita akan tulis dulu. Dah siap daftar eh? Bagus. Okey, dekat sini kita akan tulis ejaan dalam bahasa Melayu yang itu bahasa ejaan Rumi. Okey. Hasil. Kita akan zoom kat sini ha. Kita akan tulis perkataan kamu cikgu perempuan. Kita buat mula ejaan dalam Melayu. Kamu huruf apa? K, tulis. K. Saya dah buat yang itu dah. Bagus ya lajunya. Dengan alis tambah nun tambah kukuklah. Okey, tunggu dulu ya. Ulia tunggu dulu ya. Okay. Oh, tak apa. Okey, lepas tu huruf A. Kamu. And kamu, ejaan bahasa Melayu kamu, you. K-A-M-U. Salah. Kamu. Super salah. Yeah. Okay. Sebenarnya jarakkan, pastikan jarak, jangan rapat-rapat cikgu. Nanti cikgu jarakkan dari sini. Cikgu, si. Oh, si ustaz jadi bengkok. Si. I. K. Oh. K. Oh, bengkok K ustaz. Dia lurus je. Haa, bengkok K. C. Gu. G. Oh. Saya ingat G. G. U. Oh.
Perempuan, muat. Perempuan ni macam tak muat je. Kamu cikgu. Perempuan. Oh, muat, muat, muat. InsyaAllah. Okay, dah siap dah. Kamu cikgu. Okay, sebenarnya perempuan. I. Lepas rupi berapa? Perem. I. I. Betul. Bagus, Ulia. Lepas rupi. A. A. Oh, harus start bengkok. Saya betulkan kejap. A. I. Lepas tu I. M. C. C. Oh, B ustaz. B. B. U. A. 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 Okay. Perempuan, tapi A itu sengit. Okay. Lepas tu, dah siap ni. Akan zoom out. Okay, kita akan buat dekat bawahnya. Dekat bawah ni sini pula, kita akan buat ejaan dalam bahasa Arab. Iaitu, kalau lelaki, kamu anta. Tapi kalau perempuan, dia tak panggil anta. Dia bagi anti. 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 Okey, kita akan buat tambah-tambah. Ya. Huruf tambah-tambah akan jadi anti. Okey, dah siap. Okey, bawahnya, kita akan buat ejaan bahasa Arab anti. Huruf pertamanya adalah huruf alif, tapi dia ada hamzah dekat atas ni. Jadi, kita nak buat hamzah. Oh. Baris. Tambah. Okay, buat Ali, Hamzah, Ali, balik atas. Tambah. Alif, tambah Nun. Baris mati. Baris mati, bagus Julia. Tambah. Tambah. Ta, bagus. Saya dengar dia panggil ta tadi. Bagus, ta. Ta. Ta ada berapa titik? Dua. Dua, bagus juga. Anta. Kalau anta lelaki, kalau perempuan an. Anti. Ta baris ba. Bawah. Ya, Alia. Okey, sama dengan. Kita sambungkan. Ya, kita sambung. Okey. Alif, boleh tak alif bersambung selepasnya? Tak. Alif.
alif tidak boleh bersambung selepasnya. Jadi alif seorang so, seorang-seorang aja alif. Nun dengan ta boleh sambung. Bagus. Alif. Satu terbayu Ustaz. Alif atas. Okey. Boleh sambung. Alif boleh sambung selepasnya. Huruf nun. Boleh tak huruf nun bersambung selepasnya? Boleh. Bagus Hafizah. Bagus Ulia. Bagus Ahmad Alif. Bagus. Okey. Nun sambung dengan ta. Dia akan jadi macam ni. Nun titik satu. Baris mati. Ta titik dua. Baris bawah. Anti. Lagi macam tu. Sama dengan. Di sini sama dengan. Okey, anti. Anti. Dalam bahasa Melayu, anti maksudnya apa? Anti. Ha, anti maksudnya apa? Kamu. Bagus. Ha, anti maksudnya kamu. Okey, sama dengan, kita tulis sebenarnya. Sama dengan kamu. Okey, kamu. Tulis K. K tulis kat sini tau. Jangan tulis K kat sini. Tulis K kat sini. Dalam bahasa Melayu, ejaan bahasa Melayu kena tulis dari K. Kiri. Jangan tulis dekat kanan pula. Nanti dia terbalik. Okey. Okey. Kamu. Okey, dah siap. Kamu. Okey, jadi macam mana? Boleh tak kita sebut ramai-ramai? Kita sebut dulu, sama-sama tulis. Anti. Anti. Kamu. Kamu. Anti kamu. Habis tu anta tu pun kamu juga. Kenapa anta tu kamu, anti pun kamu dalam bahasa Arab? Ha, sebab anta tu kamu untuk lelaki. Ha, kamu, kalau anti pula kamu untuk perempuan. Bagus Julia. Okey. Ini bagus ya. Okey, seterusnya kita akan buat dekat bawah ni. Cikgu perempuan dalam bahasa Arab. Mu'allimatun. Mu'allimatun maksudnya cikgu perempuan. Kita akan tulis satu-satu. Mu'allimatun macam mana bentuknya. Okey. Okey. Saya akan buat. Kita akan zoom ke bawah ni. Okey. Bawahnya. Kat sini kita akan buat mula sekali nak eja mu'allimatun huruf mim. Mim. Baris depan. Tambah. Lepas tu mu'allimatun ain baris atas
Tambah mu'allimatun. Kita nak ada perkataan mu'allimatun. Mim tambah ain. Mim baris depan, ain baris atas. Mu'allimatun. Huruf lam. Mu'allimatun. Huruf lam. Mu'ai. Oh, baris sabdu. Dia macam W. Baris bawah. Tambah mu'allimatun. Mu'allimatun tambah mim. Mim lagi. Mu'allimatun. Tapi mim baris atas. Yang ni mim baris depan. Yang ni mim baris atas pula. Tambah mu'allimatun. Tambah ta marbuto. Siapa tahu ta marbuto bentuknya macam mana? Bulat, lepas tu ada titik dua. Ya, yeah. Titik dua atas bulat. Titik dua. Ya, yeah, betul, titik dua. Mu'allimatun ta marbuto. Baris dua di depan. Sambung kat bawah. Kalau tak muat sambung kat bawah. Sama dengan mu'allimatun. Sekarang kita nak sambungkan dia. Kita nak sambungkan dia. Okey, saya nak tanya. Huruf mim. Boleh tak huruf mim bersambung selepasnya? Boleh tak huruf mim bersambung? Bagus lah. Boleh. Mim boleh bersambung dengan huruf ain. Okey, tengok sahabat huruf ain macam mana. Okey, saya sambungkan kat tepi dekat sini ha. Okey, huruf mim bersambung dengan huruf ain. Okey, sekejap. Huruf mim bersambung dengan huruf ain. Oh, saya usah boleh. Mim. Oh, betulnya saya usah skip basket. Mim. Okey, itu ain tu. Ustaz, saya dah sampai tamang buto dah. Oh, bagus. Ain, boleh tak ain bersambung selepasnya? Boleh. Ain boleh bersambung selepasnya. Okay, apa tak kata boleh? Ain boleh sambung selepasnya. Tengok, ain, ini bentuk ain. Ni ain, dia bersambung selepasnya huruf lam. Huruf lam. Okey. Sekarang saya utarkan sekali lagi. Tengok sekali. Okey, lam. Okey, huruf lam. Boleh tak huruf lam bersambung selepasnya? Boleh. Boleh, boleh. Boleh. Okey, boleh sambung. Tengok ni. Okey. Huruf mim. Boleh tak mim huruf mim bersambung selepasnya? Boleh. Huruf apa tu? Huruf ta marbu. Ta marbu. Okey, tengok ta marbu bila nanti duduk kat last sekali, bila duduk kat akhir sekali jadi macam ni. Ta la. Ya.
Ha, dia macam tu. Bariskan dia. Mim baris depan. Mu'al. Ain. Sabdu. Dari bawah. Ni. Tamat utuh ada dua titik. Oh. Alimatu, cikgu perempuan. Okey, ya. Okey, dekat bawahnya kita akan tulis dalam bahasa Melayu apa maksud mu'allimatun. Dalam bahasa Melayu, apakah maksud mu'allimatun? Cikgu perempuan. Cikgu perempuan. Bagus, bagus ya, bagus Hafla, bagus. Dia buat sama dengan cikgu perempuan. Kita lihat kat bawah, Ustaz punya tak muat. Ustaz tulis kat bawah ya. Sama dengan okay. Cikgu perempuan, Ustaz buat kat sini. Cikgu perempuan. Okay, saya buat kasi cikgu perempuan. Si. Ingat je dalam bahasa Melayu kita tulis daripada kiri ke kanan. Si. Ai. Okay. Cikgu. G. U. Cikgu. Cikgu perempuan. Saya dah buat cikgu dengan perempuan. Bagus. Okay, sekarang buat perempuan pula. Pastikan ejaannya jarak cikgu, jarak perempuan. Huruf mula-mulanya huruf P. Perem. P, E. Okay. R. M. Boleh, saya buka dulu. Boleh, saya buka dulu. Okey, kalau kita dah siap semua, kita akan lukis gambar cikgu perempuan. Ustaz, tunggu saya. Saya dah siap.
Belum. Belum, okey baik. Dah siap. Bagus. Okey, ada yang tak siap lagi? Okay. Yang dah siap boleh tunjukkan Ustaz? Yang dah siap boleh tunjukkan Ustaz? Siapa yang dah siap boleh tunjukkan Ustaz? Oh, bagus Delisha. Bagus. Ha, dah Danish boleh tunjukkan Ustaz Danish? Ya, tak kira. Boleh. Bagus. Bagus Danish. Afia boleh tunjuk Afia? Okey, cantik. Afla okey, bagus. Cantik. Okey, bawah ni kita akan lukis gambar Ustazah. Siapa nak lukis gambar Ustazah? Ustazah boleh bagi ke Ustaz? Ustazah mana yang kita nak lukis ni? Siapa nak Ustazah siapa? Siapa nak Ustazah siapa? Nak Ustazah lukis, nak Ustaz lukis gambar Ustazah siapa? Okey. Ada cadangan nak lukis gambar Ustazah, cikgu perempuan. Okey, bagi cadangan nak lukis Ustazah siapa? Dengar. Ustazah? Ustazah Rohani. Okey. Ustazah siapa tadi nak lukis? Ustazah Rohani. Okey, Ustazah Rohani dia pakai cermin mata ke? Pakai cermin mata. Okey. Maknanya kita yang lukis gambar Ustazah pakai cermin mata. Ha, kalau tak pakai cermin mata, Ustazah lain nanti. Kan ada ramai Ustazah pakai cermin mata. Kalau kita lukis pakai pudah pula, Ustazah lain pula. Okey, kita akan lukis gambar Ustazah yang pakai cermin mata. Ustazah siapa? Ustazah Rohani. Alright. Okey, mula-mula sekali, kita nak lukis gambar mula-mula sekali adalah kita gunakan pensel. Okey, jap. Saya nak tengah testing dulu. Okey. Mula sekali. Mula-mula kita buat muka dulu. Kita buat muka dulu, eh. Kita tak payah buat mata. Ha, nanti buat muka dulu. Buat muka dulu. Kita buat pakai tudung. Buat muka tudung dulu, okey. Okey, buat tudung dulu. Boleh. Okey, dekat sini kita akan buat cermin mata. Okey, cermin mata tau. Okey, cermin mata. Okey, cermin mata. Ustaz? Ya. Yeah. Dari hidung, di hidung. Hidung dia. Hidung. Lepas tu kita buat mulut. Ya, aku kosong tak putus.
Okey, lepas tu kita buat mata dalam ni ada mata. Ha. Bukan pakai dalam kita akan buat mata. Ni buat cuma mata. Buat mata kat dalam ni. Okey, mula-mula sekali nama mata pastikan kita buat macam ni. Ustaz. Ya, ya Haris Danish. Dah siap. Dah siap dah? Oh, cepatnya. Ya, cepat. Ini dah siap juga. Dah siap juga? Ustaz. Ya. Nak warna je lagi. Nak warna je lagi, alright. Ustaz, aku nak tengok. Ustaz. Ya. Ustaz Tio ni, jenis dah siap ni. Oh, dah siap dah. Oh. Belum pakai tudung, belum balik. Tudung nanti dulu. Tudung belum balik lagi, tudung. Taza pakai tudung tak, Taza? Ha, tudung. Tudung. Ha. Taza pakai tudung. Ha, Taza belum pakai tudung lagi. Coba pakai tudung dulu tau. Okay. Siap. Okey, tudung, tudung. Baik, tudung. Ya. Dah. Ya, kok. Ha, tudung. Kening, mohon okay, dah siap. Kita akan warnakan. Saya nak menutupkan mulut lah. Tunggu start takkan. Okay. Boleh warnakan. Ustaz Fana. Ha? Tak ada susah lah. Cuba tengok. Cuba Syaraf, Syarafana pula. Cuba Lisha tunjukkan Ustaz. Boleh tunjukkan Ustaz? Tengok Ustaz nak tengok. Tak ada tulis cantik macam tu. Tak ada, cantik je. Tengok. Okay. Tengok, tunjuk kau Ustaz. Ha. Ha, cantik je, Delisha okey je. Cantik lah tu. Kita
Tantia. Bagus. Oh, cantiknya Daniel Izhari. Dah siap dah lukis gambar Taza. Bagus. Ustaz, dah siap. Dah siap dah. Alhamdulillah. Okey, Taza pakai tudung apa tadi? Warna apa Taza pakai? Wanita. Hitam ke biru? Hitam ke biru? Biru ya. Warna biru lah. Ini buat pada pink. Ya. Oh. Dah siap kan picture tak ada peach. Tak apa. Apa dengan orange lah. Boleh, boleh warna orange pun boleh. Oh cantiknya. Okey, siap. Dah siap. Anti mu'allimatun. Nanti bila dah siap nanti kita sebut ramai-ramai ya. Anti cikgu perempuan. Tapi kan Ustaz, saya heranlah apa ni yang Ustazah tu kan. Kenapa sini tak ada nama? Oh, ah, dia punya nanti tak ada nama. Dia lupa pakai lah tu. Tak pun dia pakai tapi dekat bahagian bawah. Mungkin tak nampak pun. Eh, bagus. Ada dah cepat. Boleh. Tetapi tengok. Tengok apa? Okey. Oh, cantiknya. Oh, cantik dah warna dah cantik. Warna pink, warna merah je. Yeah. Oh ya ke? Oh cantik. Okey. Tak ada warna biru. Oh cantiknya. Siapa pilih tadi? Kabur. Oh, tak usah buat kecil-kecil tulisannya. Tak apa, tak apa. Okey, usah padam. Boleh dah usah padam. Usah tengok tu. Nanti tunjuk ramai-ramai boleh. Budak kamera tunjuk ramai-ramai. Usah padam, ya. Okey. Dah siap dah semua. Boleh tunjuk kat Ustaz buka kamera. Tunjuk kat Ustaz ramai-ramai. Ah, Syaraf Adilisha. Okey, cantik. Okey, tunjuk ramai-ramai. Kiraan-kiraan. 3. 1. 2. 3. Oh, cantiknya. Wah, Amal Galis. Oh, bagus cantik. Alright, cantiknya. Bagus. Bagus. Okey.
Okey, cantik. Okey, Mama Imam Bali pun cantik juga. Bagus. Afla pun cantik. Ulia pun okey, cantik Ulia. Ada tangan lagi. Bagus. Bagus. Delisha pun cantik. Bagus. Alright. Tak apa, nampak, usah nampak. Okey. Boleh tak kita sebut ramai-ramai? Kita sebut ramai-ramai boleh? Kita sebut ramai-ramai? Kita baca sama-sama boleh? Boleh. Okey, kita sebut ramai-ramai. Kita baca. Boleh. Alright, kita baca. Ulang balik. Okay, apa yang kita baca hari ni? Kita tulis perkataan kami cikgu perempuan. Okay. Ikut sama baca. Kamu cikgu perempuan. Okey, kita akan sebut dalam bahasa Arab ni. Kita akan sebut bahasa Arab. Anti kamu. Kamu. Soalan kita ulang dari sekali lagi. Anti Anti kamu. Kamu. Bagus. Okey. Nah, cikgu perempuan pula ikut ustaz baca. Mu'allimatun. Mu'allimatun. Okay. Sekali lagi. Mu'allimatun. Mu'allimatun. Cikgu perempuan. Bagus. Sekali lagi kita ulang. Mu'allimatun. Cikgu perempuan. Cikgu perempuan. Bagus. Okey, kita baca. Kita baca penuhkan. Kita penuhkan dalam bahasa Arab tu. Ikut sekarang baca. Anti mu'allimatun. Kamu cikgu perempuan. Kamu cikgu perempuan. Okey, bagus. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Yeay. Alright, okey. Okey, masa saya dah habis. Lepas ni masa siapa? Ada masa ke lepas ni ke dah habis dah kamu? Dah habis ke? Dah ada kelas. Dah ada kelas zakat? Dah ada kelas. Okey, kita tutup kelas kita dengan tasbih kifarah dan suratul has. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. أستغفرك وأتوب إليك والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات ورأوا بالحق وتواصوا بالصبر. Assalamualaikum. Bye. Jumpa minggu depan. Bye. Okay, bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, boleh left. Itu dia warna putih.